pada hari ini kita akan 4 lawan 4. Mari kita tengok siapa yang kita Mio jodoh. Mana jodoh? Hei, tanya jodoh. Kamu tanya jodoh kamu sendiri. Kamu tanya jodoh Mio. Welcome to Mobile Legends. Dapat bocor. Oh, Nadia. Jahat ya, Nadia. Okay. Attack the Lord. Good game. Need assistance. Sakit, sakit, sakit. Ah! Oh, dia tak ingatkan dia balik pisau tadi. Oi, oi, relax, relax. Ini aku. Tengok dia, tengok dia. Sakit, cok dia lah. Miao jodoh hilang. Miao punya jodoh lah hilang. Okay, actually. Okay, actually. Jodoh dari sini, my dear. Ajar enggak baik dah. Ai, pakai dah jadi muka kau. Sila cepat. Malu lah. Ramai dah berubah. Good game. We can do it. Kabur ni lah. Astaghfirullahaladzim. Need assistance. Dia main-main dengan Miao. Dia main-main dengan Miao. Kan dia dah sering azab dia. Oh, cantik tak? Macam cok dia kot. Oh, yo. Gempak. Gempak, gempak. Okay, Sally. Okay, Sally. Dapat. Minta maaf nak. Saja JKS. Okay, go boy. Pergi buat kerja boy. Mio dah tanda lah 7 minit. Minta maaf, geng. Mesti ayah pusat dia panas. Oh, the medical recall. The medical recall. Tengok nanti siapa medical recall. Eh, ingat malam. Serius? Kau malam? Habis tu apa? Malam eh? Masya Allah Naruto. Ini Naruto. Kuasa 8.
Tak kena. Baru start ke custom ni. Empat lompat. Okay, okay lah. Mesti tengok. Tak baik buat team yang macam ni. Maksudnya Lane akan jadi high tool. Auto series moon on. Kalau main sambil tidur kau perasan tak? Air ni siapa ke mana pakcik? Haa, pakcik Roy. Tadi ada di sana hilang. Dia memang macam ni lah. Tak semua ghost dia. Baju enak-enak je dia kutuk je pakcik tu. Tak mungkin aku pergi. Selamat malam Rohingya. Lelah itu memang lelah itu. Tak perasan? Pakcik gaming awal muda? Iya ke? Kaki musim cino dusu. Mia apa kau buat Mia? Masak Naruto. Eh pakcik eh. Oh pakcik lah. Tak perasan pakcik. Jangan cik Mio jadi beban. Tak mungkin aku pergi. Oh nama Layla Hyper ni. Dia kacau. Okay Mio farm dulu tak nak masuk war tu. Biar diorang nanti akhir-akhir diorang menangis. Menangis hati ini. Aku juga bersusah. Hancurlah harapanku. Maafkan saya. Astaghfirullahaladzim. Dia punya gasing yang cari ini. Relax je, relax.
turret is under attack. What do I do? What do I do? Our turret has been destroyed. Ooh. Let's get going. Moscow AFK. Moscow Koya. Maksudnya Moscow kan jiwa tak kental. Our inhibitor turret is under attack. Tak mungkin aku pergi. Mentir dia korang tak pasang ni. Our inhibitor turret is under attack. Makin berjaya-jaya dia korang ni. Dua orang tak bergerak. Mana mahu? Our inhibitor turret is under attack. Our base is under attack. Sebab benda nak koyak ni. Defeat. Dah habis live ke? Sekejap. Dah habis live ke? Mio dah tidur lagi. Mana ada tak ngantuk lagi? Tak ada pati sekali. Tak ada kita. Pati tu. Ya. Ataupun Mio masak nasi. Okey. Bapa kuat. Pandai masak. Buat lagi ke buat ke. Banyak lah korang makan. Masak asyik. Okay. Okay, bye. Bye-bye. Tak suka rekod ni.